Tiada istilah terlambat jika mahu belajar. Itu pesan isteri Perdana Menteri Tuan Dr. Siti Asmah Mohd Ali kepada anak muda, terutamanya pelajar, jika mahu berjaya dalam apa jua bidang yang hendak diceburi. Tuan Dr. Siti Asmah ditemui ketika hadir mempamerkan gesekan biola di Pusat Pelancongan Galeria Perdana di Kampung Kilim, Pulau Langkawi pada Sabtu. Persembahan Siti Asmah diiringi kugiran Eagle Corps Band yang dianggotai 5 anggota polis dari Ibu Pejabat Polis Daerah Langkawi. Anak-anak sekalian, tuan-tuan dan perempuan, saya ini main violin tadi ini bukan nak menunjukkan saya pandai main, tapi nak menunjukkan kalau ada mainan itu, ada apa ni, Azam nak main 16 tahun, 86 tahun, 70 tahun itu pun boleh juga tak seberapa. Tadi saya nombor sikit dan macam tuan ni usah berdiri kerja. So sekarang ni apa dia? Lagu-lagu kanak-kanak. Persembahan tersebut turut disaksikan oleh 114 pelajar-pelajar mewakili 7 sekolah rendah dan menengah sekitar Langkawi. Pada hari ini kami warga pendidikan di Langkawi sangat bertuah kerana diberi peluang untuk bersama dengan Yang Amat Berbahagia Tun Dr. Siti Asmah Mohd Ali, di mana Tun Siti bermain biola dan menyanyi bersama dengan kami. Yang saya rasa yang diterapkan di sini ialah pendidikan itu is a lifelong journey. Dia tak berhenti di satu-satu umur sahaja, dan kita boleh tengok contoh yang sangat baik daripada Tun Siti yang mahu digelar bonda pada hari ini. Dan kami berterima kasih sangat kepada bonda memberi peluang kepada kami dan menerapkan kepada para pelajar sekalian bahawa kalau ada minat, ada usaha, grab peluang itu, pasti berjaya. Isteri Perdana Menteri itu mempersembahkan 4 buah lagu, iaitu Hati ke Hati, Epilog Cinta, Gubahanku dan Getaran Jiwa.